Muka surah 951 Muqaddimah suratu yasin Muqaddimah suratu yasin Surah ini Kita tengok dalam pimpinan Ar-Rahman Dia mula dengan surah ini diturunkan di Makkah Dia panggil surah yasin makkiyatun Maknanya diturun di Makkah sebelum sebelum Nabi kita hijrah mana Makkiyah Waqila <coughs> ada juga sedikit pandangan tapi kebanyakan ulama Hukial ijma' wa ala zalik dinukilkan ijma' mengatakan surah Yasin itu Makkiyah cuma ada sedikit qila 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 ada riwayat mengatakan makkiyatun illa ayatan minha ke satu ayat. Ayat mana? Wahya qawluhu ta'ala wa idza qila lahum anfiqoo. Ayat 47. Famadaniyatun. Wa qila ada kata ayat lain. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamoo wa a'tharoohum. Ayat 12. Famadaniyatun. Kita kata wallahu a'lam. Ya pentingnya majoritinya seluruhannya surah ini makkiyah mengandungi 83 ayat ha yasin ada 83 ayat sikit je kalau tuan-tuan boleh hafal lagi bagus ha, Saya saya hafal tidaklah ustaz tapi baca sentiasa tapi tak ingat-ingat juga ha kena pun dan 83 ayat dan dinamakan surah yasin ha, kenapa nama dia surah yasin surah tu yasin dinamakan surah yasin yasin dua huruf kerana Allah Subhanahu wa taala memulakan surah ini dengan dua huruf yang tersebut yang dialah sahaja mengetahui maksudnya tuan syekh Pena pimpinan dia masih lagi memilih pandangan yang mengatakan Allahu a'lamu bi muradihi. Allah Taala yang Maha mengetahui maksud Yasin. Apa dia maksud Yasin? Dan kalau tengok dalam tafsir macam-macam lah ada orang huraiannya. Kan? Ada kata tu kata ni. Dalam uh, dalam tafsir kita ni Muharrar dikatakan sumyat hadis surah Dinamakan surah ini dengan surah Yasin kerana Allah Ta'ala mulakan surah ini dengan dua huruf ini. Yasin. Wa qadim faradat hazi surah biftitahiha bihazainil harfaini. Dan dia tersendiri. Tak ada ada surah lain yang mula dengan dua huruf ini. Kalau huruf alif lam itu banyak. Yang ini Yasin surah ni je ada famuyizat bihima an baqiyati suwar jadi berbezalah dia daripada dengan surah-surah lain dengan permulaan ayat yasin hmm? boleh lihat dalam tafsir ad-dur al-mansur li suyuti ma ruya fi tasmiyatiha riwayat-riwayat yang menyebut tentang uh, tentang apa tentang nama nama yasin itu Baik kita pergi kepada intisari kandungan surah ini. Tuan-tuan tengok dalam pimpinan muka surat 8951. Intisari kandungan surah. Pada mulanya Allah Taala menegaskan kebenaran Al-Quran sebagai wahyu yang diturunkannya dan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menerima Al-Quran itu ialah rasulnya yang tetap di atas jalan Islam yang lurus Kemudian Allah Ta'ala menggambarkan keadaan orang-orang yang berdegil dalam kekufurannya dan yang telah diketahuinya bahawa mereka tidak akan beriman. Bahawa kesombongan dan kedegilan mereka telah membelenggu mereka daripada tunduk mematuhi kebenaran dan sifat tamak dan gila mereka kepada harta benda dan pangkat kebesaran telah menyekat dan menghalang mereka daripada melihat jalan yang benar. Kemudian ditegaskan bahawa peringatan dan amaran yang berkesan dan mendatangkan faedah hanyalah yang diberikan kepada orang-orang yang sedia menurut Al-Quran serta mereka takut melanggar perintah Allah yang amat pemurah Semasa mereka tidak dilihat orang Dan semasa mereka tidak melihat azab Tuhan Itulah dia panggil beriman dengan perkara gaib Kita takut walaupun kita tak tengok Sebab kita yakin dan percaya Lalu diperintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada golongan kafir musyrik yang menentangnya kisah penduduk sebuah bandar pada zaman yang silam yang telah mendustakan rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka dan akibat buruk yang menimpa mereka sebaliknya orang yang beriman di antara mereka telah menerima balasan yang sebaik-baiknya kemudian ditegaskan sungguh besar perasaan sesal dan kecewa yang akan menimpa orang-orang yang mengingkari kebenaran mengapa mereka bersikap demikian Tidakkah mereka mengetahui berapa banyak umat-umat yang telah lalu yang telah dibinasakan disebabkan keengkaran dan kekufurannya? Sebenarnya tidak ada satu makhluk pun melainkan akan dihimpunkan di padang mahsyar pada hari akhirat kelak untuk dibicarakan dan menerima balasan. Kemudian Allah Ta'ala menerangkan dalil-dalil yang jelas untuk memahami kekuasaan dan kemurahannya di antaranya ialah bumi yang mati yang dihidupkannya dengan berbagai-bagai jenis tanaman yang subur demikian juga malam dan siang yang silih berganti juga matahari yang kelihatan beredar ke tempat yang ditetapkan baginya dan bulan yang ditentukan beredar melalui beberapa peringkat sehingga di akhir peredarannya kelihatan kembalinya pula ke peringkat awalnya berbentuk melengkung seperti tandan yang kering ya, nama bulan dipanggil hilal, hilal kemudian diterangkan keadaan yang akan berlaku pada hari akhirat dan balasan yang akan diterima oleh orang-orang yang beriman dan orang-orang kafir masing-masing ada balasan surah ini diakhiri dengan menerangkan keadaan kekuasaan Allah Ta'ala yang apabila Allah menghendaki adanya sesuatu benda hanyalah dengan berperman kepada hakikatnya sesuatu itu kun jadilah engkau fayakun maka terus benda itu menjadi Maha suci Allah Tuhan yang memiliki dan menguasai tiada -tia sesuatu dan yang kepadanya dikembalikan sekalian makhluk itu intisari surah yasin dalam pimpinan kita bagi kepada beberapa poin yang boleh kita kutip daripada intisari yang panjang tadi yang pertama maqasidus surah objektif surah ini min ahami maqasidi hadhihi surah di antara objektif besar surah ini taqrir ummahati usuluddin nak menetapkan usul asas-asas kepada usuluddin yang pertama wahdaniyatillahi rabbil alamin keesaan Allah Tuhan pemilik alam ini yang kedua wal ba'thi wal jaza menetapkan kebangkitan semula dan pembalasan yang ketiga wal wahyi war risalah wahyu Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan risalah kerasulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun tajuk-tajuk yang dibincangkan ada tujuh tajuk besar. Yang pertama, at-ta'kid ala sidqir rasul sallallahu alaihi wasallam, nak mentakidkan, menguatkan Benarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menetapkan risalah kerasulannya bawaannya ajarannya Yang kedua zikru qissati ashabil qaryah Allah Taala sebut satu kisah sebuah penduduk sebuah negeri apa yang berlaku di antaranya dengan rasul-rasul utusan Allah Taala yang Allah hantarkan kepada mereka Yang ketiga bayanu ba'dhi mazahir qudratillah wa ni'amihi 'ala 'ibadihi menjelaskan sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah taala dan nikmat-nikmatnya ke atas hamba-hambanya yang keempat al ikhbaru bi ba'dhi da'awil mushrikin al batilah cerita sebahagian daripada dakwaan puak-puak musyrikin yang batil ma'arradi alihim serta menolak bantahan terhadap dakwaan mereka dan menjelaskan peristiwa mereka akan keluar daripada kubur pada hari kiamat lil hisabi wal jazaa untuk kira-kira dan pembalasan yang kelima. Bayan ma'addahu Allah Taala al-mu'minin fil jannah menjelaskan apa yang telah Allah Taala sediakan bagi orang mukmin dalam syurga dan bagi orang kafir dalam neraka na'udzubillah dan semua anggota-anggota mereka menjadi saksi tangan kaki mulut lidah semua jadi saksi yang keenam tanzihul Quran an ayakuna muftara. Allah Taala bersihkan Quran ini daripada tuduhan ianya rekaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan membebaskan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada tohmahan yang dibuat oleh Quraisy mengatakan Nabi Ali Syair penyair dan tuduhan-tuduhan yang lain untuk menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap peristiwa tersebut serta menjelaskan tugas sebenar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu al-balagh menyampaikan wal inzar dan pemberi amaran yang ketujuh Khutimati surah bi taqdiril ba'th surah ini diakhiri dengan penetapan kepada peristiwa kebangkitan semula di akhirat dan rad kritikan terhadap orang-orang yang mengingkari. Ini dia panggil tujuh tajuk besar yang Allah Taala sebut di dalam surah surah apa ni? Dalam surah Tu Yasin. Kelebihan surah Yasin sangat masyhur. Boleh dikatakan banyak hadis-hadis yang diruayakan tentang surah Yasin Banyak Kalau saya nak baca hari ini memang banyak Tetapi Sebagaimana di, Diputuskan oleh pengkaji Para pengkaji hadis Para pengkaji hadis Mengatakan bahawa Waradafi fadli surat Yasin khas terdapat banyak dalam surah-surah Yasin hadis-hadis yang menyebut tentang kelebihannya. Tetapi kebanyakan hadis itu tidak sahih. Tidak sahih. Bahkan ada yang berat. Daif terlalu daif biasa. Daif terlalu syadid ataupun ada sebahagiannya hukima bil wadhi. Mana ulama hadis kata hadis rekaan. Rai hadis rekaan. Jadi banyaklah. Alhamdulillah saya sudah surai dalam perbincangan kita yang asing tentang masalah ini. Bahkan ada dinukilkan daripada sebahagian ulama mengatakan kelebihan surah Yasin ini. Maknanya kalau kita nak apa-apa bacalah surah Yasin. Itu dia panggil tajribah. Ha, maka kesimpulannya hadis-hadis yang marfu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sahih Dan uh, sebahagiannya hadis uh, mauquf Daripada kata-kata sahabat Ada sebahagiannya daripada tajaruk Ataupun pengalaman orang-orang Yang soleh tentang surah Yasin Maka kita perlu pada penjelasan lah Han? Macam hadis yang bawa ni dalam tanya-jawab Hadis yang diviralkan bahawa siapa dia baca Yasin Dekat dengan orang sakit Malaikat mari berpuluh-puluh ribu malaikat Kita kata itu bukan sakit tak sahih Tapi para ulama mengatakan itu Hadis itu makzub ataupun mauduk Jadi kita mentakkan bahawa Yasin salah satu daripada surah daripada Quran Mempunyai uh, kedudukan yang tinggi Terdapat banyak hadis-hadis yang menyebutnya Tapi para ulama mengatakan Nak cari yang sahih itu agak sukar Maka dengan itu kita beramalah dengan surah Yasin Sebagaimana surah-surah yang lain dalam Al-Quran kan? Setiap kali huruf yang kita baca ada kelebihannya Kerana itu kalau kita nak Kalau tengok hadiah-hadiah kelebihan Yasin itu Kena semak dulu ha. Baiklah Maknanya kita kesimpulan bahawa Yasin Salah satu daripada surah Al-Quran Yang kita mesti baca Sebagaimana kita baca surah-surah yang lain Yang mempunyai kelebihannya sebagaimana surah al-Quran baca al-Quran baiklah para pelajar sekalian itu kesimpulanlah